Eh, tak ada apa pun. Ya. Uh. Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar saudara-saudari uh, Hari ini adalah hari Jumaat Dah tinggal dalam 20 hari lagi eh, ya? nak Ramadan Dah tinggal 20 hari lagi nak Ramadan dan um, sebelum pergi jauh tu saya nak cerita pasal kita nak cerita pasal um, yalah Ramadan dah nak sampai. So aktiviti-aktiviti Ramadan tu dah nak dibuat. So hari ni um, kita nak siapa-siapa uh, yang atas kegiatan Jumaat kita akan buat lah untuk tadi ke Jamal. Kena hubungi talian penaja kita lah AD eh. AD untuk talian penaja. Ni. Talian hikmat adalah Ili eh. Mana-mana yang memerlukan hikmat bantuan adalah ke Ili eh. Talian hikmat. Kadang-kadang um, anda kena make sure lah anda call yang betul. Kalau tak nanti dia akan masalah sikit. Boleh dengar? Ya, yeah, okay. Macam biasalah pagi ni ada banyak order. Haa... Uh, Okey, sebelum saya nak pergi jauh, saya nak cerita dengan anda. Hari ini akan uh, bermulanya akan bermulanya kemelut satu parti uh, Islam terbesar dekat Malaysia. Uh, kita dah dengar akan berlaku penangkapan hari ini pasal mengenai kes rasuah. Ya. Meh. Meh dulu. Kes rasuah dekat Perlis, itu saya akan ulaslah. Ah uh, beberapa minggu yang lepas saya bercakap mengenai isu berkaitan dengan Musyidul Am dan mursyidul am dan a uh, mursyidul am dan nampak lately ada banyak sampai semalam dia orang terpaksa jawab ada divergen ke antara between mursyidul am dengan uh, uh, Hadi Awang uh, Presiden uh, mursyidul am dengan ini dan lepas tu um, uh, Dr Zudi pun ada menulis kena hentam pula dengan Syahir yang merupakan political secretary of uh, Hadi Awang so pas ada kecamuk di situ Alpas uh, ada kecambuk dekat situ dan hari ni saya difahamkan akan berlaku tangkapan berkaitan dengan kes dekat Perlis um, difahamkan tangkapan akan berlaku kepada menantu presiden katanya eh, lagi kes baru, tangkapan kemudian akan berlaku kepada besan presiden dengannya, ini diorang cerita lah besan presiden pun akan ditangkap uh, suami isteri kemudian anak presiden sendiri akan ditangkap Ya, yeah. uh, uh, jadi dalam masa, saya rasa dalam masa sebulan dua ni akan nampaklah banyak benda. Dan saya ucapkan all the best kepada PAS. Saya juga dengar-dengar cerita hari ini akan berlaku uh, sedikit kejutan dekat dalam PAS selepas mesyuarat petang ni sebab dia ada mesyuarat petang ni. Uh, Syura dan juga Dewan Harian tak silap saya. Dia akan ada mesyuarat dan ianya akan menjadi satu signal yang sangat strong daripada satu pihak yang cuba mempertahankan PAS di mana benda yang sepatutnya uh, dibuat dan dijaga daripada awal, dijaga daripada awal, kita tunggu petang nanti uh, apa cerita daripada uh, mesyuarat tu nanti. Ya, yeah. uh, Saya akan sambung kemudian. Hari ni saya dengan Eddie. Eddie, uh, Eddie kena tengok, tengok kamera, Eddie. Eddie, kita betulkan sikit kamera, Eddie. Wan, uh, betulkan sikit kamera, Wan. Sebab kita macam terpusing-pusing dengan Biden. Mari dekat sini dengan Biden. Okey. Okay ke situ sikit lagi kot apa dia rasa alright boleh nampak better ok ah, ok uh, Eddie jenis orang yang tak banyak bercakap <laughs> ok uh, ah, hari ni sebab kita dah nak uh, lagi 20 hari lebih ke Ramadan eh? Uh, ya, lagi 20 hari lagi 20 hari hmm. Okay. tahun lepas puasa dengan kita macam mana Eddie menarik uh, menarik pakai mic kat sini ok uh. Tahun lepas, tahun lepas yang kira banyak aktiviti. Banyak aktiviti tak malam. Maaf, pengisian pengis Ramadan tu ada makna. Ada makna kan? Um, berpuasa dekat dalam dan berpuasa dekat luar macam mana beza? Bezalah kalau kat dalam dia relax je. Tak ada buat apa-apa. <laughs> eh, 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 Makan, apa? eh. tunggu, tunggu buka je. Kan? Kat dalam tu maksudnya apabila anda berada dekat dalam penjara lah kan. Perbezaan dia kan. Tapi tahun lepas kita banyak buat dia dia. Eh? Eddie uh, join kita tahun lepas dalam ha. setahun sebelum ni lah. Eh, dah setahun lah Eddie eh? Dia dekat setahun. lagi, ha, lagi like, like, yeah, bulan, bulan dua ni baru setahun. Ha, bulan dua ni baru setahun. Kan? So, um, sebenarnya guys, saudara-saudari, uh, semalam kalau mana masih ingat, semalam cerita pasal... Uh, sebab Eddie ada, saya nak beritahu dengan anda sebab Eddie dan Eddie kat talian penaja. Semalam, uh, cerita yang pasal pakcik yang uh, kehabisan beras. Ah, Pakcik pak cik ni tu. umur 70 lebih. Kita jangan sebut nama dia, kita bagi hmm. Jangan sebut nama dia. Pak cik ni umur 70 lebih. Okey, pak cik Zack, umur 70 lebih. So, 2 3 hari lepas, 2 hari lepas atau 3 hari lepas, dia cakap dengan a uh, Farid, dia dah kehabisan beras. Yeah, beras. Dia dah habiskan kehabisan beras kan? So, jadi Farid cakap, tak apa pak cik, pak cik pergi ke Baitul Mal untuk dapatkan beras. Yes. Sebab kita ingatkan boleh dapatkan beras dekat Baitul Mal. So dia pergi ke zakat. Dia pergi ke zakat, ke Baitumal tu. Baitumal cakap, Pak Cik dah terima bus. Jadi Pak Cik tak boleh dapat dah barang bantuan bantuan bekalan makanan ni kan. Tak boleh dapat beras, tak boleh dapat apalah sebab Pak Cik dah terima bus. Memang sesungguhnya Pak Cik ni dah dapat bantuan daripada zakat. Mu 70 lebih, dia dapat bantuan bulanan, dia dapat 600. 600. Cash ya. eh? 600. 600 eh cash. Ha. Uh. 600 setengah cash, 300 boost. Jadi ada 950. This pakcik and makcik lah dua orang. 950, kan Tapi Pakcik ni, dan pak Cik ni, dia ada satu habit yang kita nak marah pun tak boleh dia eh. Hmm. Tapi semalam Eddie hantar dia punya beras ke Pakcik ni lah. Beras ayam. Ah, uh, beras ayam, telur lah, apa yang ada, kita hantar. Lepas tu Farid hantar gambar tu. Gambar yang dah hantar barang sebab tu lah gambar enam ekor tu kan. Hmm. Mm Okey. So, Pakcik Makcik ni saudara-saudari, dia orang dah tahu. Dia orang ni kurang berkemampuan tetapi dia orang tetap juga nak menjaga kucing. Kucing area situ tak tetap juga nak dijaga. Nak belikan makanan kucing juga. Kesian yeah. dengan kucing. Dia sangat simpati dengan kucing ni sampai hari tu bila bantuan masuk lambat, eh dah tak ada duitlah nak beli beras. Dia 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 tak tahu macam mana dia boleh sanggup makan bubur semua sekali, tapi kali ni dia uh, sampai dia tak sedar yang dia bantuan tu tak masuk lagi dia tersilap ke apa benda and then dia pergi apa ni uh, dia dia uh, beli makanan kucing sampai tak ada beras kan right? uh, so semalam kena sound lah parit semua cakap dengan dia pak cik pak cik sekarang ni keadaan pak cik ni pak cik punya pendapatan banyak ni zakat bagi Pakcik dah tak boleh kerja. Pakcik tak bolehlah jaga, pergi-pergi jaga kucing, pergi makan, bagi makan kucing. Tak boleh, Pakcik. Tak boleh. Pakcik kena jaga diri Pakcik sendiri. So, macam orang macam ni kan, kita nak cakap pun susah. Yeah. Betul? Kita nak cakap pun susah, tapi uh, nak marah dia pun susah. Bukannya buat benda jahat, ha, kan? Dia, Bukannya dia buat benda salah. Dia bukan buat benda salah. Cuma masalahnya ha. dia bagi menyebabkan dia makanan kurang. Kau bayangkan kalau dia dah pergi jaga kucing semua sekali, bagi makanan dekat kucing semua sekali, mana nak mencukupi? Betul tak? Mana nak mencukupi? Kan? Sekejap eh. Um, so, itu cerita dia. ya. Yeah. Uh, jadi, kita pun macam... Sekejap. Okay? So, jadi um, dia nak bagi makanan kucing. Sampailah tak cukup belanja. Yalah. Sebenarnya kita ni kan, kalau kita tahu yang kita ni dah susah tak cukup belanja, hmm. Patut kita tolong makhluk lain, manusia atau makhluk lain? Kita kena bahagikan lah. Bahagikan juga? Ha, bahagikan sikit. Walaupun susah? Sikit lah. Sikit lah. Sikit. Tapi dalam kes pakcik ni, Adi, tak tahu berapa banyak dia, dia bagi kat kucing ni. Itu dia, sampai kucing tu dah besar kan daripada kecil. Ha. Nama ekor. Dia bela ni kucing tepi jalan tu, tak, tak sampai hati punya pasal. Dia bela juga kucing. Kucing makan bukannya sikit. Dia kan? Yang dalam rumah kan. Ha. Kalau kucing tu dikesian, kesian dia pasal, kesian dia pasal dekat kucing. Masalah, kan? Itu tak lagi kucing-kucing dekat luar tu, dia bagi makan tau. Dekat flat tu. Dia yes, sayang. Kan? Susah betul lah. Ni apa benda ni telefon banyak-banyak ni? Sekejap eh. Sambung ni? Abang nak tanya. Hello? It, saya pun suka kucing. You call from where? Mula oh, tak suka ni. Mula, mula macam biasa je. Oh, okay, right. You calling from Aguda, is it? Because of my uh, DT, uh, conversation for the hotel room or what? Okay, okay guys. Kucing tu tak salah tau. tau. Yes, yes, yes. Okay. Tahu. Saya nak cakap kau sini. Saya pun nak cakap lagi. Kucing tu tak salah. Kucing tu tak salah. Kita tengok kemampuan kita, kita bagi makanan. Kalau tak tak saya beli yang memahal. So, bagi nasi ke? So, ada kata kucing jual sekor beko. Kita mampu sebenarnya untuk beli sekor je. Sekor je kita mampu boleh beli. Tapi hmm. sebabkan kita kesian dan sayang kita beli. Sepuluh ekor sekali contoh. Boleh boleh. Ha, boleh sebenarnya sepuluh. sebenarnya boleh rezeki kucing tu rezeki kucing sebenarnya. Dia tak kacau rezeki kita. Kelak. Dulu saya punya abang, saya punya nenek boleh kucing lagi banyak. Lagi susah boleh juga beli kucing. Ada rezeki kucing tu sendiri. Ha. Dia tak kacau rezeki kita. Dulu nenek saya dia beli kucing berpuluh-puluh ekor. Ha. Ada nikita Nikitung, nama dia. Saya punya kucing mio dia dia dah tak ada. Okay. Saya ada dua mio satu mio dua. Alright okay. Thank you so much. Okay, so basically you will send the comp. Yeah you. Alright okay. What is it again? Oh, sorry. Yeah what what did you say? Oh, alright, alright. Nampak. I'll wait for your email then. Thank you. All right, tuan. Okay, guys. Sorry, guys. Ah, uh, yang ini siapa nama inilah? lah, Budiman. Saya nak jumpa Edi nak belajar buat Sophie boleh? Bukan Edi yang buat Sophie bang. Saya yang buat. Dah siapa yang salah? Uh, emergency food sausage, hot cat. Uh, harga makanan kurang kucing kan <laughs> uh, Pertama sekali pakcik dan makcik tu ada terbaik eh. Okay, so ya, yeah. so jadi anyway, saya punya cerita mana Eddie dia pergi? Eddie. Ya Allah dia sabar. ni. Uh, sabar. Okay. Tak, uh, sebab hari tu masa saya balik ke Batu Pahat, saya balik ke Batu Pahat. Saya order book melalui Agoda. Ini dah kali kedua saya terkena melalui Agoda lah. So, um, saya kena dekat melalui Agoda. Agoda ni, um, saya pergi, saya order katil uh, bilik uh, King punya bag. King bag. Uh, bilik tu bertingkap lah, bilik yang sepatutnya sepatutnya yang dia punya range yang okey sikit, bilik bertingkap kan so, tapi bila saya sampai diorang kata dekat dalam sistem tu menunjukkan saya duduk kat bilik tengah-tengah yang tak ada tingkap bilik katil queen walaupun dekat dalam tu sistem menunjukkan yang lain, so jadi saya terpaksa call Agoda hari tu, tanya macam mana Agoda kata duduk je kat tempat tu dan Agoda akan bagi compensation, so Agoda beritahu saya, call saya tadi, diorang akan letak compensation, kita bukannya Memanglah perbezaan cuma harga dalam RM20. Bilik tu perbezaan harga dalam RM20. Tetapi sebab kita dah bayar dalam RM20 itu duit kita kan. Uh, duit kita dan kita kena apa ni minta lah. Kalau misalkan silap dekat sistem silap kat diorang, diorang kena uh, perbaiki dan diorang kena fix the situation lah. So Agoda beritahu dengan saya tadi yang diorang akan um, return, refund uh, mana perbezaan yang saya telah bayar awal uh, dekat Batu Pahat. Masa raya tahun lepas, saya kena dengan Cik Nizam, dengan Edi, dengan Richard. Dia kata hotel tau. Sampai-sampai dia hostel. Dom. Ha. Dia kata hotel. Kita bayar hotel ni. Sampai-sampai dom. Itu yang kita kat lepas tu tak nak jawab tak nak apa benda. Lepas tu dia minta RM300. Kita pun dengan tak ada, tak ada ni kan. So lepas tu esoknya dia keluar. Dia pull listing tu daripada ni. Aku cakap memang perangai dia orang ni kadang-kadang eh. Ya. Yeah. Harga, makanan harga makan kucing pun dah naik berganda rasa 3 kali sejak 2021 so tapi saudara-saudari kita sikit pasal benda-benda yang orang buat ni kan benda-benda baik orang buat. Saya sebenarnya dah jumpa ramai. Diorang ni susah. Diorang ni asnaf. Tapi diorang masih juga tolong orang. Kalau ada minyak sikit minyak pun diorang bagi kan. Kalau ada beras pun diorang kongsikan beras. Ha, ini adalah benda yang dah nampak berlaku lama dah. Eh? Aa, dah lama berlaku saya nampak. Jadi nak macam tadi cakap dengan pakcik ni kan. Tarik cakap dengan pakcik tu, pakcik tak boleh lah pakcik. Pakcik ada sampai jaga kucing lah apa benda semua sekali. Pakcik sampai tak terjaga diri pakcik tak boleh. Tapi saya rasa kadang-kadang kan, kita cakap dekat dia semalam pun tak masuk tu. Kan? Dia akan cuba cari lah. Lepas ni kata kalau makan nasi bubur kosong pun tak apalah. Janji dia boleh uh, bantu kucing-kucing tu. Kadang-kadang manusia ni, kalau dia dah by nature dia adalah manusia yang bagus. Dia akan buat benda yang macam tu. Dan kau tak boleh nak halang pun sebenarnya. Kan? Kan? Tak boleh nak halang pun. So, tahun ni tak pasti. Saya rasa kita nak cuba buat... Taklah susah lah saudara-saudari. Saya dah jumpa dengan ramai orang yang susah. Yang terpaksa dibantu. Dahlah dia terpaksa dibantu, tapi dia nak pergi bantu orang lain pula. Benda ni dah jadi macam yang kita nampak. Tapi dia nak salahkan dia orang pun tak boleh. Kan? Sebab dah biasa benda ni. Kau ni dah susah kau pergi tolong orang. Kau ni dah, Dan ni kau pergi tolong orang. Tetapi itu menunjukkan bahawa dia orang adalah manusia yang baik lah kan. Kalau dia orang manusia yang jahat, dia tak menolong orang, dia menyusahkan orang. Kan? Dia tak nak apa ni, dia dah tahu macam ni, dia tak nak dia hati dia busuk lain tak. Manusia yang, yang suka menolong orang ni, dia kena tolong orang lah kan. Cuma saya nak cakap satu, kalau anda telefon Ili, talian hikmat Ili, dia dah ada beberapa kes orang tak bercakap dengan jujur. Tak bercakap dengan jujur. Contoh, kalau anda kata saya punya bantuan JKM, tak lepas tak lulus kenapa ada terima bantuan-bantuan lain tak cakap tak ada tak ada terima apa-apa bantuan tapi bila kita check eh dah ada bantuan dapat daripada Baitulmal sini kan jadi kalau mesti kata nak minta pertolongan contoh dengan Ili kan terbiasa kan nak minta bantuan contoh nak minta bantuan kena bercakap dengan jujur cakap dengan jujur apa masalah dia supaya kita boleh bantu anda accordingly. Kalau anda berlaku tak jujur, susah. Macam satu contoh, ada dia kata dia nak terima bantuan JKM, dia tak dapat bantuan JKM. Bila tengok, dia dia, dia dah dia dah potong kaki. Kaki dah kena potong. Bila kita tengok, dia tengok uh, sebab dia dah dapat bantuan daripada uh, Baitumal. Tetapi bantuan cash dapat Baitumal tu, dia sikit, sikit. Kalau dia katakan kita, oh saya sebenarnya dapat Baitumal dan dia reject bantuan untuk JKM. Kita akan tengok, eh Encik dapat Baitumal cuma RM500 lah Encik. Encik boleh pergi minta JKM sebab Encik berada di bawah paras apa ni kemiskinan, garis kemiskinan tegar, kan? So jadi benda macam ni kena kalau bila telefon ili kena bercakap jujur. Contoh eh, kalau anda nak minta uh, bantuan daripada zakat, eh, baitul atau zakat dan anda kata saya tak bekerja. Saya tak bekerja. Zakat akan tengok sok-sok awak ada tak ada. Zakat kan close cap. Oh sok sok dapat. Kalau sok sok dapat ah memanglah kan. Contoh dia kata saya tak dapat ni saya tak ada bantuan apa-apa. Saya tak bekerja. Bila zakat tengok eh baru buat caruman bulan lepas. Jadi macam mana awak tak bekerja? So kena beritahu dengan jujur. Contoh bila anda nak minta pertolongan Contoh, saya eh, katalah ya saya bekerja, gaji saya 2500 bawah garis kemiskinan tetapi saya ibu dengan empat orang anak. Suami saya meninggal beberapa tahun lepas. Tak ada ilat, tak ada apa semua sekali. RM2,500. Saya nak kena bayar sewa rumah. Anak empat orang bersekolah. Saya tak mampu nak urus. Dan saya rasa dia akan tengok macam mana. Kan? Tapi kena berlaku jujur. Sebab banyak kali dia juga yang yang bercerita ni tak berlaku jujur. Bila tak berlaku jujur, kita tak boleh nak, nak, nak refer kes. Tak boleh nak refer kes eh. Itu satu benda. Nak ditolong, kena beritahu dengan kita. Sejujur-jujur kerisah. Sejujur-jujur cerita. Kita bukan nak korek. Nak jaga kain dalam tak? kita cuma nak dapat tahu supaya kita boleh selesaikan kes itu dengan lebih baik ya uh. so Ramadan ni saya tak pasti lagi uh, kita sedang men menuju ke sana ya uh, menuju ke Ramadan uh, jadi kita tengok apa yang boleh berlaku pada Ramadan ini ya eh? a uh, baru-baru ni saya dipahamkanlah jumlah gelandangan tu dia dah makin bertambah kan so kena buat sesuatu untuk dibantulah kena buat sesuatu untuk dibantu dan kita akan cuba bantu sebaik yang mungkin ya yeah? um, kadang-kadang saya kesian juga orang yang berada dekat luar lembah kelang daerah-daerah lebih-lebih lagi kat kawasan-kawasan daerah ni kan macam kat Batu Pahat Segamat Tampin dia orang tak ada orang yang boleh mengadu nasib lah. Sebab tu dia orang asyik telefon ke kita lah. Dan saya rasa kita pun nak kena perbaikilah benda-benda macam ni kan. Benda-benda macam ni. Ya. Yeah? Uh, untuk memastikan bahawa kita boleh deliver lebih bagus services. Uh, buat lebih banyak. Siapa order saffron banyak-banyak ni? -banyak eh? Dia beli berapa saffron? Berapa? Tujuh. Tujuh saffron? Tujuh. Yeah. Puan Aima, Puan Aima, siapa ni Puan? Puan Aima, terima kasih order sampai tujuh saffron ni. Aku dia Atilah, Atilah. Ha. Puan Aima beli tujuh saffron. Kan? Eh. Uh, so ya, yeah, uh, saffron sampai tujuh dia okay, 19. beli. So, 19. 19 okay. eh. So kita ni macam uh, Macam tadi cerita kan So, jadi kita pun kadang-kadang kes macam ni, saya pun kadang-kadang tak tahu nak cakap banyak. Kita cakap dekat dia pun, dia dengar tapi tak tahu dia dengar tak dengar kan. Pakcik tu. Yeah? Tak boleh nak tolong, kita kan boleh jaga dia kan. Tapi kita kata... Tapi kadang -kadang, kan kadang-kadang kan, saya lah berpendapat. Kadang-kadang kalau kita dah dapat asnaf eh. Asnaf. Kita tahu dia pun dua orang. Dua orang. Mungkin 900 tak cukup untuk dua orang untuk makan nak kena bayar bil telefon, nak kena bayar bil api, nak kena bayar bil air. Tak cukup. Tak cukup. Selama tu tak cukup. 900 tak cukup. Dia kena bayar. Dia kena... Memang tak mencukupi lah. Jadi kadang-kadang kalau dia minta bantuan makanan, pada pendapat saya lah, patut diberi. Kalau orang keputusan beras, patut diberi. Tanya je lah, pakcik, pakcik kenapa? Oh, saya keputusan makanan. Oh, tapi pakcik dah dapat bantuan ni. Eh. Ini hanya untuk mereka yang belum dapat bantuan. Masalahnya ni kadang-kadang kita anggap apa yang kita bagi tu dah mencukupi. Sebenarnya dia masih jauh daripada mencukupi lah. Kan? Dalam kes pakcik ni, ini memang kalau tanya ni sendiri buat hal, sendiri buat hal. Tapi dia nak cakap macam mana sebab dia buat hal tu bukan kerana dia, dia ni tapi kerana daripada rasa kesian dia sama makhluk. Kan? So, itu antara cerita dia lah. Eh? Uh, Petang ni kita mungkin akan kembali kita akan cerita pasal uh, insurance and all that ya yeah? pasal insurans kesihatan pasal sesuatu kesihatan uh, atau kita akan bercerita pasal um, apa yang berlaku lah uh, uh, mengenai uh, masyarakat sepatutnya hari umat kita akan cerita pasal apa yang berlaku kepada masyarakat kita uh, kita tengok petang nanti macam mana ya yeah? um, Tim pun tengah sibuk hari-hari order banyak guys kan right? order banyak dia orang tengah packing mai sikit tunjuk sikit bahala kemari Uh, apa ni uh, Izwan dengan AD terakhir ni nampak dengan saffron dengan apa banyak saffron luang ada, kan dah nampak yang ini dah tadi orang dah packing banyak ini order yang banyak dan somehow saya rasa kedai ni dah banyak berjasa dah pada masyarakat dah banyak berjasa pada masyarakat eh uh, banyak jasa daripada pada masyarakat kan um, diam tak diam kan apa yang telah diberikan kepada orang semutual sekali kan, diam tak diam kita ni di dah banyak yang kita buat semoga kita akan dapat buat lebih banyak lah. Itu yang saya sedia cakap. InsyaAllah, eh. Kita boleh dapat buat yang lebih banyak. So, apa lagi saya nak cakap? Okay. So, kalau anda nanti nak tanya apa-apa, kalau anda nak buat untuk talian penaja, anda kena telefon AD, eh. Uh, kita tengah concentrate untuk projek Ramadan. Talian hikmat, anda telefon ILI. Sesiapa yang memerlukan bantuan, tolong berlaku jujur. Beritahu dengan sejujur-jujurnya supaya kita tak ada surprises apabila kita nak bantu anda. Ya? Eh? Itu sangat-sangat penting. Yeah? Uh, soalan sangat, sangat penting uh, Okay, so hari ni pun Jumaat kita nak gerak awal hari ni sebab ada banyak-banyak benda 8 hari ni biasalah kan solat Jumaat and all that saya so, ucapkan terima kasih kepada anda yang telah setiasa menaja buat talian kerja amal anda yang dah buat talian kerja amal masih tak dapat anda punya merchandise kit demi negara tu tolong hubungi Eddie anda yang tak dapat anda punya wallpaper, wallpaper kita simple ianya ada logo uh, projek Community kita eh tolong hubungi Eddie. Eddie akan tolong anda, akan apa ni akan settlekan eh. Uh, dan saya kita jumpa anda nanti lepas lepas solat Jumaat lah rasanya dia orang nak nak buat madu mungkin dia akan explain dengan anda mengenai madu Iran dan anda boleh apa ni tengok dekat situ macam mana ya. Eh? Sebentar itu anda semua jaga diri. Jaga diri dan kita akan uh, hubungi anda lagi nanti ya. Yeah? Eh hubungi anda pula dan kita akan kembali lagi bercakap petang nanti eh. Alright, anda semua jaga diri. Assalamualaikum. Bye. Tutup Izwan. Tunggu so, <coughs> betul aku cakap hari ni.